Angkatan Tentera Malaysia ATM mengesahkan foto rasmi miliknya telah digodam. Bagaimanapun, menurut Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Datuk Seri Afendi Buang, sebaik serangan bermula bahagian Cyber dan Elektromagnetik Pertahanan BSEP serta Pusat Operasi Pertahanan Cyber CDOC ATM melaksanakan pengasingan trafik data bagi melindungi rangkaian yang menjadi sasaran penggodam. Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia MAKIS berharap Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728 dapat dipindah tahun depan bagi memperluas dan mengukuhkan bidang pengurusan jabatan itu. Jepun mengesahkan negara itu mengesan varian baru COVID-19 yang terdapat di Afrika Selatan pada Isnin. Laporan penuh di saluran 501 Awani 745 dan astroawani.com.